Assalamualaikum, saya Syakil Alif dari kelas 4 proaktif. Sesi saya pada kali ini tentang buku sains tahun 4. Tajuk pertama ialah pertumbuhan dan penjajahan, manakala tajuk kedua pula ialah gerak balas terhadap rangsangan. Tajuk pertama ialah pertumbuhan dan penjajahan. Badan manusia menghasilkan pelbagai bahan buangan seperti air kencing, peluh karbon dioksida, wap air dan tinja. Ia perlu disingkirkan untuk mengelakkan pelbagai penyakit. Proses perkumuhan ialah air kencing, peluh karbon dioksida dan wap air. Manakala penyatinjaan pula disingkirkan tinja melalui dubur. Perkumuhan ada tiga. Pertama ialah kulit. Menipiskan peluh. Kedua ialah peparu. Membebaskan karbon dioksida. Wap air. Ketiga gican. Menyingkirkan air kencing. Proses penyatinjaan ialah makanan yang tidak dicerna akan jadi tinja dan disingkirkan melalui dubur. Kepentingan perkumpulan dan penyatinjaan. Mengapa air kencing perlu disingkirkan? Supaya kita tidak mengalami penyakit batu gerak. Mengapa tinja perlu disingkirkan? Supaya kita tidak mengalami penyakit sembelit. Tajuk 2, gerak balas terhadap rangsangan. Manusia gerak balas terhadap perubahan persekitaran. Perubahan persekitaran ini dikenali sebagai rangsangan. Tindakan rangsangan pula ialah dikenali sebagai gerak balas. Organ manusia ialah mata cahaya, telinga bunyi, hidung bau, lidah merasa, kulit sentuhan. Contoh gerak balas terhadap rangsangan ialah tangan tersentuh duri. Rangsangan ialah tersentuh duri. Gerak balas ialah menarik tangan dengan pantas. Kita terkejut apabila terdengar bunyi petik. Rangsangan ialah petik. Gerak balas ialah terkejut. Sekian, terima kasih. Selamat belajar. Bye-bye.